Okay, so for today's lesson, English lesson 3, the topic is habitat. Okay, habitat. Okay, siapa dekat sini tahu habitat tu apa? Habitat. Dia bunyi lebih kurang macam Melayu lah. Okay. What is habitat? Apa yang boleh bagi tahu saya? Tempat tinggal. Tempat tinggal. Tempat tinggal siapa? Orang ke binatang? Binatang. Haiwan. Haiwan. Very good. Thank you, Taki. Thank you, Omar. Okay, so habitat ni, basically habitat adalah tempat tinggal untuk haiwan. Okay. Yang dia selalu duduk dekat mana. Dia tidur dekat mana. Dia makan dekat mana. Okay. So, that is habitat. Okay, so we look at the first. Sekejap. Mana letak gerak ni. Okay. So, before we go through our lesson for today, our objective of this lesson is you can learn about geography in English and you can read and answer the question in quizzes. Okay. Nanti saya akan bagi link untuk quizzes. Awak jawab je soalan dekat situ. Betul-betul. Nanti dah dapat markah. Kalau salah boleh buat lagi. Okay. Sampai awak dapat 100 markah. Okay. Ada 15 question. Okay. Banyak jugalah soalan dia. Okay. So kalau nak betul, awak kena dengar betul-betul. Baru dapat jawab soalan tu. Okay. So we go through our the first slide. Our first slide. Okay, what is habitat? Okay, what is habitat? Okay, habitat is the natural home or environment of an animal, plant or other organism. Okay, habitat tu kita boleh panggil sebagai tempat tinggal untuk binatang dan juga tumbuh-tumbuhan. Okay, bukan binatang saja, tumbuh-tumbuhan pun boleh guna habitat. Okay. Okay. So, kita tengok the first slide. The first habitat is, okay, siapa tahu ni? Apa ni? Dekat first slide ni. Gambar pertama ni. Dekat mana ni? Ada dekat Malaysia ke? Tak ada. Tak ada. Malaysia mana ada tempat sejuk-sejuk gini. Okay. So, kita tengok the nama dia apa. Okay, so this is polar region. Okay, everyone repeat after me. Polar region. Polar region. Polar region. Bagi bunyi masalah. Polar region. Bukan polar region. Jangan sebut G belakang tu. Sebut betul-betul polar region. Polar region. Okay, very good. Okay, so kita move dekat. Okay, kita nak tengok ada apa dekat polar region ni. Polar region tu benda. Polar region tu tempat apa? Biasanya polar region ni ada dekat kutub utara ataupun kutub selatan. Selatan. Lah, okay. Kalau awak pergi situ, tak boleh pakai baju selapis. Kena pakai 10. Okay, sebab sejuk. Okay. So, kita tengok ada apa dekat situ. Okay. Ada apa dekat polar region ni. Okay. Okay, what can you find? Apa yang awak boleh jumpa dekat sana? Okay, siapa boleh teka? Apa tu? Gambar apa tu? Saya. Okay, so. Penguin. Hey, apa? Penguin. Ah, penguin. Kenapa? Tengok gambar tu. Okay. Okay, sabar. Saya panggil nama eh. Saya panggil nama. Okay, Syed dulu. Syed, buka mic. Mana Syed hilang? Penguin. Bukan, saya tanya. Tengok gambar tu. Gambar benda tu. Gambar benda. Dekat komputer awak. Gambar apa tu? Skrin tu. Tengok boleh. Ada.
Ni dekat atas kereta ni. Atas kereta ni ada benda atas dia ni. Dekat skrin awak. Skrin ke? Sal? Sal apa? Salji. Salji. Thank you Auni. Okay, that is snow. Salji dalam bahasa Inggeris kita panggil snow. Okay. So repeat repeat after me everyone. It's a snow. It's a snow. Okay, awak boleh jumpa salji pergi dekat polar region ni. Awak akan jumpa salji yang sangat lebat, yang sangat banyak. Okay. Siapa suka sejuk-sejuk bolehlah pergi. Okay. Okay, so dekat polar region ni, binatang apa yang ada? What animals there? Okay, kita tengok. Ada binatang apa? Okay. So, Takif dulu, Takif. Ada binatang apa dekat sana polar region ni? Ice bear. Lagi? Ice cream. Penguin. Penguin. Okay. The first picture is a bear lah ataupun polar bear. The second picture is a penguin. Biasanya binatang ni akan ada dekat polar region. Sebab apa? Sebab dia boleh tahan sejuk. Okay. Kalau apa tu? Ayam duduk dekat polar region ni dia mati. Apa? Sebab dia tak tahan dengan sejuk. Okay, so we look at the next habitat. Okay. What is this? Ocean. Bagusnya. Shit. Okay, ke siapa tadi jawab? Saya tak nampak. Okay, so this is ocean. Ocean. Okay, repeat after me. Ocean. Ocean. Very good. Okay, so this ocean. Is ocean. Okay, ocean tu apa? Ocean tu adalah kita panggil apa? Lautan. Lautan. Kat laut lah, laut, laut. Itu adalah ocean. Okay, so ada apa dekat ocean ni? Kita tengok. Coral. Okay, what's this? Apa ni cantik ni? Mancing. Apa tahu? Coral. This? Coral. Very good. Coral. Okay, repeat after me. Coral. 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 Okay, good. Okay, so coral tu apa? Kalau bahasa Melayu dia, kita panggil coral tu apa? Lokman, apa coral? Okay, coral tu kalau awak pergi dekat pulau-pulau, contohnya dekat Terengganu ada pulau apa? Pulau Redang, Pulau Perhentian, Pulau Kapah, Pulau Tenggul. Awak akan jumpa coral ni. Coral ni kalau bahasa Melayu kita panggil sebagai terumbu karang. Boleh pijak tak coral ni? Tak boleh. Tak boleh pijak. Kalau tidak awak pijak dia mati. Bila dia mati dia tak comel dah lah warna gini. Dia akan jadi warna hitam. So kita kena jaga. Okay, kalau pergi pulau ke gimana bila berenang nampak coral ni, you cannot apa pijak-pijak dia, awak tak boleh pijak dia. Okay, this is coral. Okay, kita tengok apa lagi binatang apa dekat ocean ni. Okay, semua tahu. Kak Dudu. Okay, so yeah, the first picture is fish. Stop. Okay, and then the second picture. The first picture ni semua orang tahu. The second picture, apa benda nama dia ni? Jellyfish. Pandai Zafar. Zafar, apa Zafar tak dengar?
Jellyfish. Jellyfish. Very good. Okay, thank you. So, okay. Ada banyak binatang tapi saya haiwan dekat sini. Tapi dekat sini saya letak gambar dua je. The first one is shark and then the second one is jellyfish. Okay. Jellyfish ni boleh makan ke? Macam jelly awak makan ke? Tak boleh. Nanti gatal habis badan dan bahaya. Dia beracun. Okay. Kalau awak pergi pantai, nampak jellyfish ni, jangan gatal-gatal nak pegang ke, nak ambil bawa balik ke. Jangan. Biar je. Okay. Lagi apa lagi binatang dekat ocean ni? Apa? Hidupan laut dekat ocean ni. Apa lagi awak tahu? Ada apa lagi? Krokodil ada ke? Krokodil? Octopus. Octopus. Ha? Octopus. Octopus. Okay, good. Octopus ada. Krokodil ada ke dekat laut? Krokodil? Ada. Ada. Krokodil tak ada dekat laut. Dia duduk dekat dari sungai lah. Okay. So, kita tengok. The next habitat. Ni apa ni? Tarzan. Gambar apa ni? Siapa boleh tahu? Siapa yang? Okay, very good. Pandai semua anak-anak ni. Awak ni memang pandai. So, this is a jungle. Okay, this is the jungle. Ataupun kita boleh panggil sebagai forest. Okay, tapi saya ajar dekat sini kita guna perkataan jungle saja. Okay, jungle tu bahasa Melayu kita panggil sebagai hutan. Okay, hutan. Ada Tarzan ke kat hutan ni? Kalau tengok cerita kartun tu adalah. Kalau tentunya saya tak tahulah. Okay, kamu kena cari sendiri. Okay, so kita tengok ada apa dekat jungle. What can we find in the jungle? Apa ni? Okay, very good, pandai. Dekat jungle ni there's a lot of tree. Ada banyak pokok-pokok. Ada yang panjang, ada yang panjang pula. Ada yang tinggi, ada yang rendah. Okay, so dekat jungle ni ada banyak trees. Okay, so boleh ke kita pergi masuk jungle kita tebang-tebang pokok? Tak boleh. Okay, salah. Kalau tengok dekat mana-mana lah kalau ada orang tebang tu, contohnya dekat Bukit Bauk kan, dekat Dungun tu, nak ke Dungun tu ada Bukit Bauk. Dekat situ tak boleh tebang pokok. Kalau awak tebang kena denda, masuk penjara. Okay, so ada tempat yang boleh kita tebang pokok, ada tempat yang tak boleh. Okay, kalau macam pokok dekat rumah awak tu bolehlah tebang kalau tinggi sangat. Okay, okay, so kita tengok binatang apa dekat ada dekat jungle. What can we find the animals in the jungle? Okay, so the first picture is apa ni? Melang-melang ni. Elephant. Iron. Iron. Okay, so good. Okay, tak apa. Okay, semua tahu kan. The first picture ni adalah tiger. Okay, tiger. So the second picture is elephant. Okay. Dan banyak lagi binatang yang kita boleh jumpa dekat jungle. Contohnya apa? Siapa boleh bagi dekat sini? Saya nak Aidil Aiman. Aidil, binatang apa dekat jungle? Snake. Ha? Snake. Apa tak dengar? Snake. Again? Snake, cakap lagi snake. Siapa dengar boleh bagi tahu saya? Kurang jelas tapi tak apalah. Okay, thank you Aidil. Tak apa, it's okay. Sorry eh, saya kurang jelas sikit. Okay, tu ada macam-macam binatang. Ada snake. Ada apa lagi? Ada fox. Okay, macam-macam ada. Okay,
So, next, we are going to look at the next habitat. Ah, tengok dekat sini. Apa ni? What is this? Lizard. Lizard. Lah. Tengok betul-betul gambar ni. Mountain. Ah, this is mountain. Okay, repeat after me. Mountain. Okay, semua sebut mountain. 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 Okay. Very good. Mountain. Ah, mountain. Okay, good. Okay, so mountain ni kalau bahasa Melayu ni kita panggil sebagai gunung. Ah, gunung ni biasanya dia dia berbeza dengan bukit. Kalau bukit tu dia rendah sikit. Ah, kalau mountain ni dia tinggi sangat. Okay, so this is mountain. Kita tengok ada apa dekat mountain ni. Amboi, Puteri Nawal menguap dia. Okay, ngantuk lagi lah tu, tak apa. Okay, so kita tengok dekat sini. What can you find in the mountain? Gambar apa ni? Rock. Rock. Thank you. This is rock. Rock ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai batu. Okay, batu, batu besar, batu kecil, semua ada. Okay, so this is rock. Biasanya dekat mountain ada rock lah. Okay, okay, so next. Kita tengok binatang apa duduk dekat mountain ni. Oh, apa tu the first picture? Bunyi dia mbek. Apa benda mbek tu? Good. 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 Thank you. Good. The first picture is good. Okay. Good ni, dia bukan good biasa. Dia good ada tanduk gitu tu. Biasanya good ni akan duduk dekat mountain. Okay. Kalau awak jumpa dekat rumah awak good tu, tu bukan mountain good. Dia good biasalah. Okay. Dia ada good yang duduk dekat mountain, ada duduk dekat jungle lah. Okay, so kita tengok the second picture. Apa eagle. Ni? Eagle. Very good. Pandai awak semua ni. Lama tak jumpa kan? Lupa dah saya. Okay, so this is eagle. Ataupun burung helang. Okay. Biasanya burung helang dia buat tempat dia dekat mountain lah, tempat tinggi-tinggi. Dia tak nak bagi orang kacau dia. Okay. So, kita tengok pula. The last one. Saya rasa yang last one ni. Okay. This is what? Apa ni? Warna orange. Apa benda ni? Tempat mana? Habitat mana ni? Desert. Desert. Okay. Kita tengok. Sama-sama. Desert. Okay. Nak sebut dia ni. Desert. Okay, dengar betul-betul. Dengar saya sebut. Kalau awak tak dengar saya sebut, nanti jadi lain pula bunyi dia. Okay, so the correct way to pronounce this is desert. Desert. Okay, repeat after me. Desert. Desert. Bukan dessert. Dessert tu lain. Ni desert. Kalau awak bunyi dessert, dessert tu adalah pencuci mulut ataupun makanan. Kalau desert, kita panggil dia sebagai padang pasir. Desert, padang pasir. Dessert, makanan. Jangan tertukar. Bunyinya there. Desert. Okay. Desert adalah padang pasir. Okay, so ada apa dekat desert ni? Apa ni? Hmm. Kecil-kecil halus je. Hmm.
Warna kuning apa? Warna kuning pula, warna oranye, warna coklat. Apa? Cuba teka. Sabar. Okey, saya tahu itu binatang. Ni saya nak tahu ada apa dekat situ. Okey, so this is sand. Sand ataupun pasir. Dekat desert ni dia banyak pasir. Ada air ke? Ada, tapi susah nak jumpa. Okey. Biasanya memang susah lah, memang tak ada lah air. Kalau pergi dekat desert ni. Okay, so dia banyak dengan sand. Okay, so kita tengok binatang apa yang boleh duduk dekat desert ni. Okay, tengok the first picture. What is this? Camel. Camel. Okay, the first picture is camel. Bagus. Okay, the second picture. What's this? Okay. Very good. Bagus. Pandai. Okay. So the first picture is camel. And then the second picture is scorpion. Okay. Biasanya dua binatang ni yang boleh duduk dekat desert. Okay. Sebab dia boleh cakap binatang ni kuat lah. Sebab apa? Sebab dia boleh duduk dekat padang pasir yang panas. Okay, so okay, itu sahaja untuk hari ini. So apa yang saya nak awak buat, saya akan bagi link ini dekat WhatsApp ibu bapa awak, and then awak klik link itu dan jawab soalan dia. Okay, senang sahaja. Okay, jawab, nanti dia akan keluar jawapan yang betul kalau awak jawab salah. Okey, kalau betul dapat markah lah. Okey? Tekan link ni. Kalau dia suruh daftar, awak daftarlah guna apa, account Delima ataupun Google. Okey? So, I think that's all for today. Itu sahaja untuk hari ini. Tapi sebelum habis, sekali lagi saya nak ambil gambar. Semua buka kamera. Come on. Semua buka. Bagus. Ada lagi yang tak buka ke? Semua dah buka. Okay, ready. Saya nak ambil gambar ni. Senyum. Okay, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Okay, good. So, kita jumpa lagi esok eh. Kita jumpa esok eh. Esok bangun awal. Okay? Bye-bye. Thank you. Thank you.